Alhamdulillah, kami sudah bersiap untuk pergi ke Padang untuk kejuaraan hari kedua. Kenapa yang lebih baik daripada sekolah pun? Okay, Padang tua sikit. Cuaca? Cuaca... Pekam. Elok. Boleh lah, tapi kalau boleh nak satu lagi elok. Terasa sih belum kena aku. Iya. Tarik aero. Tarik aero. Wow. Nothing. Eh, baru tahu. Tak tahu. Kau jumpa kat mana ni? Dekat saya. Tapi dia tulis. Aero cooler kan? Ha. Ha, menarik aero lah. Betul lah, saya fikir benda tu. Saya fikir betul lah tapi. Kadang kadang hari kedua. Dan okey okey ah. Bulan 2, hari kedua kejohanan memanah peringkat paling perdana. Sekarang kita telah bersedia di Padang Cik Sekolah Kebangsaan Seksyen 7. Okay, macam mana hari kedua? Lebih bersedia daripada semalam. Okay, Faris? Alhamdulillah, lebih bersedia. Okay, hari ini semalam lelaki sesi pagi, perempuan sesi petang. Hari ini perempuan sesi pagi dan lelaki pula sesi petang. Serta perempuan sudah bersedia di Padang. Okay.